Ini pula peringatan kepada syarikat Bus Express agar terus mematuhi SOP ditetapkan kerajaan sepanjang tempoh PKP atau PKP bersyarat. Jabatan Pengangkutan Jalan tidak akan berkompromi jika berlaku sebarang ketidakpatuhan. Kita membantu pihak polis dalam Sekretariat Jalan Raya dan dalam masa yang sama kita juga membuat pemeriksaan-pemeriksaan di terminal bas untuk melihat bersama-sama polis tentang kepatuhan pengguna-pengguna kenderaan berkenaan awam sama-sama mereka menaiki bas SOP-SOP MKN dan juga KKM sama ada masyarakat mematuhi SOP berkenaan ataupun tidak. Kedah antaranegeri yang telah dilonggarkan sekatan pergerakan daripada PKP kepada PKP bersyarat atau PKPB bermula hari ini sehingga 4 Mac. Jabatan Bomba